saya menggunakan perkhidmatan LRT ini hampir dari 10 tahun. Sebab LRT lancar, cepat, cekap dan juga selamat. LRT memudahkan saya untuk ke mana-mana, terutama berhujung minggu di bandar. Berbanding dahulu, laluan LRT sangat terhad. Sekarang ni saya boleh pergi ke mana-mana saya nak. Terima kasih kepada Kerajaan Malaysia kerana telah menyediakan perkhidmatan awam. Terima kasih kepada kerajaan kerana telah memudahkan saya untuk pergi ke mana-mana.